Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda, kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini, daripada channel ini, Denyut Nadi, suara rakyat bergema terus-menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. 1, 2, 3. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini yang amat menggembirakan dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Dipetik daripada astroawani.com bertajuk PM Umum Bantuan Khas Kewangan kepada Penjawat Awam dan Persara, kata Perdana Menteri. Berita penuh. Kerajaan mengumumkan Bantuan Khas Kewangan BKK sebanyak RM700 Malaysia bagi anggota Perkhidmatan Awam grade 56 dan ke bawah dan RM350 Malaysia bagi pesara dan veteran kerajaan tidak berpencen. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, pembayaran BKK itu akan dibuat bermula 2023. Bantuan khas kewangan BKK tahun 2023 dibayar kepada anggota Perkhidmatan Awam grade 56 ke bawah berjumlah RM700 Malaysia dan RM350 Malaysia bagi pesara kerajaan dan veteran tidak berpencen yang akan diberi pada Januari 2023, kata Perdana Menteri itu. Tambah beliau lagi, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua penjawat awam yang sentiasa memastikan jentera kerajaan bergerak dengan berkesan, melaksanakan dasar dan menjayakan setiap aspirasi kerajaan, jelasnya. Pengumuman itu dibuat Perdana Menteri ketika berucap di Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam ke-18 di Putra, maafkan saya, di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC pada Selasa yang lalu. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Berikan komen anda untuk penambahbaikan pada video akan datang. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Pendedahan terbaru yang lebih mengejutkan. Rupa-rupanya ini sebab UMNO mahu pembubaran parlimen disegerakan. Ini menurut seorang penganalisis politik yang amat-amat bijak. Diterbitkan di astroawani.com bertarikh 28 Ogos, tuan-tuan dan puan-puan. Tajuknya UMNO desak bubar parlimen untuk elak malapetaka lebih besar, kata penganalisis. Tuan-tuan dan puan-puan, faktor kejayaan dalam beberapa pilihan raya negeri serta kes mahkamah bekas Perdana Menteri iaitu Dato' Sri Najib Tun Razak merupakan antara punca mengapa UMNO mendesak perbubaran parlimen secepat mungkin. Ketua Pegawai Eksekutif Ilham Center iaitu Profesor Madia, ini pun profesor juga, macik-macik. Profesor Madia Hamidin Abdul Hamid berpendapat UMNO sebetulnya cuba untuk mengelakkan malapetaka lebih besar memandangkan situasi politik semasa yang semakin tidak boleh dijangka. Katanya, saya percaya
UMNO ada dua sebab utama mengapa pembubaran, mengapa mahukan pembubaran parlimen dalam masa yang singkat. Katanya, pertama, mereka masih percaya dengan kehangatan dan kelebihan ketika pilihan raya di Melaka dan di Johor mampu untuk mereka ulangi dalam pilihan raya umum ke-15, PRU-15. Bagi mereka, perkara yang membolehkan mereka menguasai 2/3 Dewan Undangan Negeri Melaka dan Johor boleh digunapakai untuk membawa kejayaan yang sama di peringkat persekutuan, katanya. Kedua, katanya, saya melihat mereka merasakan bahawa dengan pengekalan hukuman oleh Mahkamah Persekutuan terhadap Dato' Sri Najib Tun Razak, ia satu elemen simpati UMNO bagi mendapatkan sokongan orang Melayu bahawa ketidakadilan telah dilaksanakan kepada Najib Razak, katanya. Tambah Profesor Madia itu lagi, saya merasakan amat penting untuk UMNO, tambahan lagi, mereka tidak mahu PRU berada jauh ke belakang kerana mereka sendiri tidak tahu apakah malapetaka yang boleh datang selepas ini lagi. Katanya, jika dilihat ketika ini, bukan soalan tentang kes mahkamah Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi dan pemimpin UMNO sahaja, tetapi muncul juga skandal LCS dan pertahanan. Jadi UMNO rasa sebelum perkara di luar kawalan, lebih baik diadakan pilihan raya. Katanya ketika muncul dalam satu program fokus minggu depan terbitan Astro Awani pada Ahad, tuan-tuan dan puan-puan. Namun begitu, kata Hamidin, UMNO juga tidak boleh terlalu yakin kerana naratif negatif yang melingkari parti itu masih kuat dalam kalangan rakyat. Apatah lagi dengan dakwaan wujudnya dua kluster berbeza dalam UMNO, iaitu kluster mahkamah mengetuai parti dan kluster Putrajaya menguasai kerajaan. Katanya UMNO perlu mengakui hakikat untuk memenangi pilihan raya umum. Parti itu memerlukan lebih banyak sokongan daripada luar kawasan, terutamanya mereka yang bukan daripada ahli parti. Jelas Hamidin, PRN Melaka dan Johor mampu ditangani UMNO dengan menggembling dua buah negeri yang mempunyai asas parti yang agak besar. Tetapi untuk PRU, keadaannya sangat berbeza, katanya. Bahkan tuan-tuan dan puan-puan, Hamidin turut menolak PRU-15 merupakan satu cabaran getir. Bahkan katanya Hamidin tidak menolak PRU-15 merupakan satu cabaran getir untuk UMNO sekiranya naratif dalaman yang diperlihatkan sekarang ini tidak berubah. Katanya, kita lihat pada 2018, 1MDB menjadi perfect storm kepada UMNO. Adakah isu seperti Najib Razak dan beberapa lagi kes mahkamah yang berprofil tinggi akan membina
satu lagi perfect storm untuk UMNO bersama dengan skandal pertahanan, kata Profesor Madya itu lagi. Kata beliau lagi, saya merasakan UMNO harus sedar dan menerima naratif rakyat. Mereka sudah tidak lagi mampu untuk merasakan bahawa masyarakat akan boleh menerima apa saja yang mereka katakan, seperti semasa mereka menjadi parti dominan satu ketika dahulu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, 2018 menunjukkan dan sepatutnya memberikan pengajaran kepada mereka bahawa ia adalah sebahagian daripada kehendak rakyat, dan apa yang berlaku semalam dalam taklimat khas Presiden UMNO, saya kira ia amat memberi kesan yang negatif kepada rakyat, ujarnya lagi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi.